Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, dan selamat datang ke kuliah uh, keempat kita untuk uh, apa kursus penganalisisan data pendidikan. Pada hari ini kita akan belajar bagaimana cara untuk kita inilah membangunkan hipotesis bagi uh, kajian kuantitatif terutamanya dan uh, kita tengok bagaimana hipotesis tu, dalam proses kita nak membangunkan hipotesis tu, uh, kita boleh kaitkan dengannya uh, permasalahan kajian, uh, per, uh, ter, uh, kerangka teoritikal, uh, kerangka konseptual dan uh, objektif, dan persoalan kajian. Dan akhirnya uh, uh, kita gunakan kesemua perkara tersebut untuk bagi tujuan membangunkan hipotesis kajian. So, apa nama, malam kita nak membangunkan uh, apa, kita nak pilih pemboleh ubah mana kita nak kaji, kita kena, seperti yang saya sebut dalam kursus yang dalam minggu lepas, kita kena apa, uh, kena ni lah, identify dulu, isu dan permasalahan kaji apa, apa yang kita nak kaji kan. So, daripada isu tersebut, kan kita tengok sorotan literature kajian yang lepas dari sorotan kajian literature yang lepas kita akan dapat nilah membina suatu uh, kerangka teoritikal di mana daripada kerangka teoritikal tu lah kita akan dapat kenal pasti Memboleh ubah apa yang kita nak kaji exactly kan bagi uh, apa untuk tujuan kita address ataupun uh, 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 inilah untuk untuk kita uh, mengkaji suatu pemboleh ubah yang relevan dan berkait dengan permasalahan kajian yang kita nak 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 address at the first place tadi tu. So and then apa nama so dengan apabila kita berjaya mengenal pasti pemboleh ubah yang kita nak kaji tu kan kan pemboleh ubah ada banyak jenis macam saya sebut dalam kelas minggu lepas kita ada kita ada belajar mengenai empat jenis pemboleh ubah yang berbeza daripada apa independent variable IV dependent variable DV ataupun dalam bahasa Melayu pemboleh ubah bersandar untuk IV dan pemboleh ubah tidak bersandar untuk DV Uh, dan juga mediating uh, uh, mediating variable atau apa pembolehubah antara dan uh, moderating variable kan ada empat jenis uh, IV DV mediating dan moderating variable. So apabila kita kena pasti variable-variable tersebut, Dan kita masukkan dia dalam satu kerangka untuk kita menunjukkan kepada uh, orang lain, uh, okay bahasanya, okey ini adalah hubungan antara uh, pembolehubah yang kita nak kaji ni so daripada uh, uh, kerangka tersebut kerang, kerangka yang kita bina tu uh, kerangka itu adalah dikenali sebagai kerangka konseptual bagaimana kerangka konseptual ini muncul munculnya daripada uh, kerangka teoritikal yang kita bina berdasarkan hasil pembacaan kita dalam uh, melalui sorotan kajian literatur yang lepas Okay, so dari situ kita nampaklah bagaimana dia bermula kan daripada pemansakan ajannya kepada kerangka teoritikalnya Kemudian dia beralih kepada kerangka konseptual di mana ianya mengangkumi pembeli ubah yang kita nak uh, pembeli ubah ataupun variable yang kita hendak kaji dan kemudiannya daripada conceptual framework ni dari situlah kita boleh buat uh, apa objektif dan uh, persoalan kajian. So daripada objektif kajian tu macam mana cara kita capai objektif kajian tu uh, dan persoalan kajian tu nak jawab persoalan kajian tu uh, Dari situ kita bina hipotesis. Seperti yang uh, saya sebut juga dalam pada minggu lepas hipotesis uh, ni adalah hendaklah satu statement yang kita boleh test, yang kita boleh ukur. Dia measurable uh, and then is testable juga kan. Yang boleh di diuji dan juga boleh ukur. So um, ini adalah contoh merupakan persoalan kajian lah. Contoh merupakan persoalan kajian. Antara nombor satu, okay, saya bagi contoh apakah tahap ataupun jenis konsep. Ah, ni konsep ni kat sini lah variable apa boleh ubah yang kita nak kaji ni. Di kalangan apa kan apa adakah terdapat perbezaan tahap jenis uh, variable apa antara responden sekian uh, jantina latar belakang uh, adakah terdapat perkaitan antara uh, IV dan dengan DV sebagai contoh kan IV dengan DV tu kita kena dissect lah uh, kajian apa kita nak kaji ke apa boleh kita nak kaji dan uh, ini dan lain-lain nak ron contoh-contoh contoh yang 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 kita boleh gunakanlah untuk membina persoalan kajian. So setelah kita selesai membina persoalan kajian ni kan, aa, macam mana kita nak jawab persoalan kajian ni? So dari situlah aa, peranan hipotesis ada aa, kita perlu bina hipotesis tu. Untuk untuk apa? Supaya kita buat kajian tu dia berpandukan aa, suatu dia ada scope, dia ada berpandukan aa, apa? uh, persoalan kajian, objektif kajian tu, hypothesis tu maknanya dia tidak macam kita buat skop sekolah hati, uh, tak ada skop, tak ada batas dia kan. Uh, so, itu uh, pentinglah penting lah kan. Okay. Uh, dan ini juga uh, kita belajar berkenaan ni lah uh, objektif kajian. Tadi persoalan kajian dan objektif kajian. Untuk pengetahuan dah semua, persoalan kajian dan objektif kajian dia berkaitan vice versa, vice versa. So maksudnya kalau uh, ada ada apa objektif kajian nombor satu, apakah persoalan kajian yang boleh digunakan untuk menjawab objektif kajian nombor satu? Ada objektif kajian nombor dua, apakah persoalan kajian nombor dua yang boleh digunakan untuk menjawab objektif kajian nombor dua? Okey, dan seterusnya, dan seterusnya lah kan. So, maknanya di mana ada objektif kajian, di situlah ada persoalan kajian. Okey. So, uh, formulasi uh, ni pembangunan ataupun pembangunan objektif dan kajian uh, persoalan kajian adalah sangat penting dalam um, uh, ni lah, dalam uh, apa uh, untuk menjawab ataupun address uh, permasalahan kajian kan. So, uh, apa tujuan atau uh, apa uh, tujuan dan uh, uh, objektif kajian adalah untuk menerangkan mengapa kajian itu kita lakukan at the first place, kan? So, objektif ni Kenyataan objektif kajian ni sepatutnya dia straight to the point, brief, straight to the point je. So, tapi memang dia kena, ni yang paling penting, dia communicate apa fokus projek kita kan. Kalau dia tak clearly fokus apa projek kita, maka kita susah nak decide apa benda sebenarnya kita nak kaji ni, apa sebenarnya kita nak ukur ni, apa sebenarnya kita nak uji ni. Okay, so apa nama, lepas tu bila anda tengok dalam mana-mana disertasi ataupun tesis kan, Uh, kalau kita tengok bab satu tu dia mula dengan intro biasanya introduction ataupun uh, latar belakang kajian kan latar belakang kajian. dia start lepas tu dia masuk uh, permasalahan kajian okey dia cerita apa masalah kajian yang hendak dia kaji tu apa ini kenapa dia nak kaji Kenapa dia buat kajian ni So sebenarnya sebabnya berdasarkan isu-isu Permasalahan yang disenarai, yang ditulis, dia kupas dia dalam bahagian permasalahan kajian Tapi sebalik, sebaik saja habis Bahagian uh, dia kupas bahagian permasalahan kajian Dia terus masuk ke objektif kajian Baru dia masuk ke persoalan kajian Haa uh, maknanya menunjukkan bahawa Perkaitan ada, uh, perkaitan uh, Antara objektif kajian, persoalan kajian dengan Permasalahan kajian tu memang Memang kena siku lah, memang kena Betul-betul berkait, dia tak boleh permasalahan kajian Buat benda lain, objektif kajian buat benda lain kan dia kena siku dia kena berkait so apa so sebab itulah uh, apabila kita membina uh, objektif kajian dia kena siku dia kena berkait dengan uh, permasalahan kajian kalau tak tak ada point kita buat kajian kita tu Okay, so objektif kajian dan persoalan kajian adalah strongly related macam saya sebut kena siku, ha, uh, maknanya uh, macam saya sebut objektif satu, ada objektif satu kena ada persoalan kajian nombor satu bagi menjawab uh, objektif kajian nombor satu. Kalau dan um, dan dia kena clear. Dia kena specific. Dia, dia tak boleh kabur-kabur. Ambiguous. Ni, clear, ni ambiguous masa kabur. Dia kena clear. Something yang boleh diuji. Something yang boleh diukur. Okay. So, itu adalah ciri uh, objektif kajian. Uh, dan ni yang contoh persoalan kajian. Okay. Um, okay. ini merupakan contoh bagaimana nampak kaitan antara Antara persoalan kajian dan kajian Kalau dia terkajian untuk menentukan tahap So, persoalannya, apakah tahap dia Tahap pembolehubah. Untuk mengenal pasti hubungan antara A dan B Untuk apakah terdapat hubungan antara A dan B A dan B tu menunjuk kepada pembeli ubah Pembeli ubah Ataupun konsep dan teori yang kita hendak ukur Hendak kita kaji kan Untuk menentukan perbezaan Persoalan kajian perbezaan dan seterusnya lah Okay So ini hanya merupakan contoh saja dan okey sekarang bila kita selesai kita clear memang ada kaitan dari bagaimana uh, permasalahan kajian tu uh, dari situ kita ada kita bina apa kerangka teoritikal dan, dan dan kemudian dia beralih ke apa nama kerangka konseptual dan kita bina apa uh, objektif kajian persoalan kajian kemudian kita kemudian bila kita ada semua tu boleh kita boleh masuk ke pembangunan hipotesis. So pembangunan hipotesis ni kita kena test uh, hubungan uh, uh, scientifically through appropriate statistical analysis. Maknanya hipotesis bila kita nak merangka pembangunan hipotesis uh, ni kan kita kena macam bina dia dalam keadaan supaya at the end of the day dari hipotesis tu kita boleh memperoleh reliable informasi informasi yang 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 solid lah yang yang reliable yang kita boleh bergantung Uh, on uh, tentang uh, uh, apa jenis hubungan yang wujud di kal dalam kalangan variable teori atau konsep yang kita nak kaji berdasarkan permasalahan kajian yang kita nak address tu kan so result daripada hipotesis kita test hipotesis ni sebab tu dipanggil pengujian hipotesis berstatistik sebab kita buat hipotesis and then kita akan run a few of statistical test seperti macam sebagai contoh saya sebut je dulu nanti kita akan belajar jenis uh, statistical test ni seperti apa nama t, ujian t uh, anova uh, regresi korelasi okey ini adalah merupakan empat uh, uh, ujian utama statistik yang kita akan belajar sepanjang semester nanti So, um, uh, kita jalankan 4 uh, statistik ni uh, bergantung kepada hipotesis apa kita nak ujian. Kita akan run statistik, ujian statistik ni untuk bagi macam, untuk kita nak mengesahkan uh, sama ada hipotesis itu disokong ataupun tidak disokong, kan? Uh, so, that's the reason why we build hypothesis. And remember, hypothesis ni came from uh, objektif, persoalan kajian, uh, kerangka conceptual dan kerangka theoretical dan balik kepada permasalahan kajian. Okay? So, um... Apa tu hipotesis kan? Hipotesis ni boleh definisikan sebagai satu uh, Pernyataan yang uh, orang kata tentative yang bermula kita bina berdasarkan uh, uh, apa uh, bila kita buat apa nama seperti yang sebutlah uh, uh, kerangka dan uh, apa kerangka teoritikal dan konseptual tu apa masalah kajian tu dan juga apa uh, objektif dan persoalan kajian tu tapi dia tentative tapi yet testable statement which predicts which yang akan ramalkan apa yang kita jangka kita akan jumpa berdasarkan data empirik yang kita akan kutip nanti bila kita buat laju kerja lapangan kita kutip-kutip data lepas kita test data tu kita run data tu kita buat analisis ha, kita dah kita jangka dapatan yang kita peroleh daripada ujian statistik yang kita jalankan tu akan menyokong hipotesis yang kita bangunkan tu so hipotesis ni datang daripada teori uh, which wish conceptual model is based and are often relational nature maknanya macam sesebutlah daripada uh, uh, kerangka conceptual uh, kerangka, mod, kerangka model eh kerangka conceptual uh, dan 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 dia biasanya ada uh, biasanya dia biasanya kerangka tu menggambarkan hubungan antara uh, pemboleh ubah lah kan uh, macam uh, IV dan DV kan so berdasarkan premis ni kan hypothesis can be defined as logically conjectured relationships between two or more variables expressed in the form of testable statements meaning uh, logically kita agak daripada logically kita bina daripada pembacaan hasil kajian kita daripada literature tadi tu uh, kita logically conjectured conjectured ni kita agak ah huh, kita daripada Keupayaan kita berfikir Capacity kognitif kita ni kognitif otak kita Berfikir ni Kita baca Kita analis Apa yang kita faham Daripada literature Lepas tu Kita pun uh, Buat satu Kita pun buat Kita pun buat Relationship antara Two or more Variable Bergantung Variable-variable Kita kaji And then dia Dia expresskan Dalam bentuk Testable punya statement Statement yang boleh diuji So basically That's what uh, That's what you can Uh, apa uh, uh, cara nak define hypothesis lah kan so cara nak menguji hypothesis nak confirm this relationship yang kita agak daripada yang uh, kita uh, apa kita rumuskan daripada hasil pembacaan kita daripada literature is expected that uh, bila kita dapat jumpa okey kita kata oh memang betul ada hubungan ni uh, maka kita boleh rangka lah penyelesaian-penyelesaian yang boleh kita cadangkan bagi menyelesaikan permasalahan kajian kita nak kaji at the first place tadi tu. Kita, kita, maknanya kita rangka permasalahan kajian. Kemudian, kita pun, uh, uh, bukan, kita tengok, kita kenal pasti, okay, apakah masalah dan isu yang harus kita kaji. Kemudian, daripada situ, kita uh, buat apa, uh, apa, nak rangka konstruktor-konstruktor dan uh, um, kita buat uh, objektif persoalan kajian dan kita buat hipotesis Ha, kita tengok Okay Kita sebenarnya Variable A dan variable ini Memang relevant Bagi menyelesaikan masalah uh, Yang kita kaji Di first place kan Kita letak dalam Apa kerangka uh, konseptual Untuk kita buat Kita bina hypothesis Dan kita kaji Memang confirm Memang betul Variable A dan variable B ini Menyumbang kepada Masalah yang kita kaji Tersebut ha, So So bila kita confirm, uh, bila bila actually kita tak cakap kosong sebab kita uh, kita argue ni berdasarkan data dan analisis yang kita kutip, kita actually turun padang, kita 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 confirmkan benda tu dengan uh, hasil data empirikal kita ada ni. So dapatan daripada empirikal yang kita uh, kumpul ni, kan? Uh, so kita boleh argue, okey, ini, ini merupakan dapatan kajian dia. So apakah permasalahan yang boleh kita uh, kita uh, cadangkan? Ha, maknanya kita tak kita tak kita tak cadang secara kosong atas angin je. Kita ada bukti, kita ada data, kita ada hasil analisis, kita ada dapatan dia. so itu yang maksud pada statement yang last ni eh. Okay. So uh, sebagai contoh, saya bagi contoh kan situasi. So a prevalent theory is that the diversity of the workforce. Okay. Teori yang yang, uh, yang nampak jelas yang prevalent adalah Uh, kepelbagaian uh, tenaga kerja di mana ia merangkumi orang daripada pelbagai etnik, uh, bangsa dan apa, uh, warga negara uh, sepatutnya kalau ada kepelbagaian uh, tenaga kerja ni dia sepatutnya menyumbang lebih kepada uh, ni lah tahap keberkesanan organisasi dia juga sebagai so, contoh, organisational effectiveness tu sebab Uh, setiap uh, orang daripada bangsa berbeza et Daripada etnik yang berbeza Warga negara berbeza uh, Dia akan uh, bring dia own Dia own punya kelebihan kan Dia own punya kepakaran uh, Dan kemahiran kepada Di tempat kerja tu So apabila benda ni dapat digambling kan Ataupun disinergikan dengan baik um, Kalau kita dapat uh, dan, dan uh, Benda ni kalau kita nak Exploit dengan baik Dia bergantung kepada kepakaran manager ni kan Untuk exploit benda tu Special talent of the diverse work group ni ha, Kalau ada manager pandai exploit Dan mensinergikan Tenaga kerja yang keperbagian tenaga kerja berbeza ni Maka dia akan dapat lagi mempertingkatkan uh, Organizational effectiveness ni So dalam senario yang saya bagi tahu ni Kan Apa DV dia So dia kata DV dia Organizational effectiveness is the dependent variable kan Tapi apa IV dia IV dia adalah workforce Diversity of workforce kan So and then uh, kalau yang yang eh, ni kepakaran manager ni to exploit uh, tenaga kerja ni nah, maka dia adalah moderating variable. So macam apa hipotesis yang boleh kita develop daripada situasi ni? Ha ini ini adalah merupakan apa ni kita panggil ni. Ini adalah merupakan kerangka konseptual. Kerangka konseptual ni datang daripada kerangka teoritikal yang dibina daripada literature, sorotan kajian literature lepas. Apa pemerasanan kajian dia? Pemerasanan kajian dia mungkin berkait dengan tahap keberkesanan organisasi ni lah. Uh, maknanya mungkin uh, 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 kita kaj, buat kajian ni guna kerangka ni sebab mungkin uh, organisasi uh, yang kita nak kaji tu mempunyai masalah daripada segi tahap keberkesanan di run operasi organisasi dia tu. So, Uh, kita pun tengok organisasi tu tengok-tengok tilik-tilik kan tengok oh uh, uh, nampak uh, uh, pelbagai etnik pelbagai bangsa kerja dekat sini kan sini ha uh, so mungkin itu isu dia kot tak ada orang nak exploit benda tu kot uh, uh, so uh, isu dia kekurangan tenaga dapat uh, kekurangan uh, uh, sebab uh, effectiveness organisasi tu berkurang mungkin kerana tak ada tak ada orang yang pakai yang dapat exploit uh, uh, apa uh, workforce yang terdiri daripada pelbagai etnik ras bangsa semua ni kan Uh, so daripada per, daripada daripada permasalahan tersebut baru kita boleh uh, uh, tengok study literature uh, baru kita jumpa okey apa yang disebut yang dikupas yang dibincangkan berkenaan teori organisation effectiveness apa juga teori yang dikupas berkenaan indirect expertise apa juga yang teori yang diperbincangkan literature berkenaan work for diversity kan bila kita teng tengok, -tengok tadi kita titik kita rasa ah, okey inilah apa, uh, apa hubungan yang boleh kita kaji bagi bagi uh, Address isu uh, kekurangan uh, keberkesan tahap keberkesanan organisasi tu uh, kan uh, so kita bina kerangka konseptual ni so kita bila dapat kerangka konseptual ni kita bina objektif dia kita bina persoalan kajian dia kat sini saya tak sebut uh, objektif kajian dia apa, apa ataupun persoalan kajian dia kalau kita sebut objektif sebagai contoh uh, okey Uh, macam kalau kita tengok balik kepada contoh ni ah um, okey untuk menentukan tahap organizational effectiveness dalam kalangan pekerja di uh, organisasi apa kan untuk mengenal okey kalau ni untuk mengenal pasti hubungan uh, hubungan apa hubungan antara uh, uh, kepelbagaian workforce ni tenaga kerja ni uh, dan uh, organizational effectiveness sebagai contoh kan ah uh, So ini antara merupakan contoh-contoh bagaimana kita nak apa membina objektif kajian dan selepas tu kita bina persoalan kajian. Okay. So um, uh, so uh, bila kita identify objektif kajian persoalan kajian macam apa hipotesis yang boleh dibina ni daripada sini. So mungkin kita kata okay makin tinggi uh, ke, uh, makin tinggi kepelbagaian uh, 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 apa kepelbagaian workforce kan makin tinggi uh, tahap keberkesanan organisasi uh, sebagai contoh okey kalau jika jika workforce diversity makin meningkat maka tahap keberkesanan organisasi semakin meningkat sebagai contoh okey kalau kita nak bina hypothesis berdasarkan apa ketiga pemboleh ubah ni kan kalau kita nak tengok macam kita bina uh, hypothesis uh, inilah peranan uh, mediate aspect sebagai moderator antara dua ni dua pemboleh ubah ni maka kita uh, hypothesis ni berbunyi macam seperti seperti ginilah Uh, maknanya, um, manager expertise merupakan moderator kepada hubungan antara workforce diversity dan organisational effectiveness. So, dekat daripada expertise ni kita faham. Kalau dia ada hubungan moderator, maknanya makin tinggi workforce diversity, makin tinggilah organisational effectiveness ni dengan kehadiran manager expertise ni. Di mana dia menguatkan lagi hubungan antara workforce diversity dan organisational effectiveness ni. Uh, saya tak nak cakap-cakap cakap yang lebar lah berkenaan moderator variable sebab kita dah kita dah address kan berkenaan apa itu moderating variable dalam uh, kursus yang minggu lepas eh. Okay. So um, okay. Ini merupakan contoh yang kita boleh bina lah kan. Ha, okay. So, saya kata uh, social example ni kita berkata work for diversity ni ada hubungan dengan organisation effectiveness. Ha. Has a positive effect on organisation effective, effectiveness. Maknanya kesan positif. Maknanya work for diversity mempunyai kesan positif terhadap Uh, keberkesanan organisasi. Okey, bermakna maksud uh, kesan uh, positif ni bermaksud makin tinggi workforce diversity makin tinggilah organisational effectiveness. Kalau uh, makin rendah workforce diversity makin rendahlah organisational effectiveness. Uh, ini memang ini dipanggil sebagai kesan positif. How about kalau kita kata hipotes eh, kita workforce diversity has a negative effect on organisational effectiveness? Kau, kalau di sini bersifat kalau di sini kita lain negatif ini tidak bermaksud kita mengatakan workforce diversity tak ada hubungan dengan organisation effectiveness tapi negatif effect ni bermaksud semakin tinggi workforce diversity semakin berkurang organisation effectiveness maknanya dia perlawanan kalau uh, hubungan dia perlawanan macam IV makin tinggi DV makin turun maknanya kalau uh, ataupun IV makin turun uh, DV makin naik uh, dia perlawanan kan IV dan DV tu perlawanan maka itu menandakan hubungan itu uh, kita kategorikan sebagai negatif uh, Negatif relationship ataupun negatif effect dalam SPSS kalau kita run test kan dia akan, kalau kalau result tu memang memang dia menandakan hubungan tu negatif kan? dia akan ada uh, simbol negatif dekat, uh, dekat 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 keputusan dia tu uh, so dari situ kita faham oh rupanya IV ni ada hubungan mempunyai kesan ataupun hubungan yang negatif kepada DV uh, so itu je dekat situ kan uh, so Melainkan kalau kalau kata kalau katakan tak ada hubungan maknanya kita kata workforce diversity uh, uh, ni does not have uh, any effect on organizational effectiveness sebagai contoh. Itu uh. baru kita kata tak ada hubungan. Okay. So daripada uh, pernyataan ke atas ni kita kata ah uh, di sini kita boleh test lah. Kita boleh tengok betul ke? Uh, kita boleh test. Kita boleh ukur. Kita boleh uji dia. Maknanya betul ke workforce diversity ni makin tinggi organizational effectiveness tinggi. Uh, di situ kita nak uh, kita kena collect data kita kena run lah kan data kan kita kena run analisis data so uh, by measuring the extent of workforce diversity ni sejauh mana dev, uh, keperbagaian tahap kepelbagaian workforce ni uh, kita boleh tahulah uh, sama ada benda ni makin tinggi diversity makin tinggi tak organisasi effectiveness kan uh, sama ada ada tak significant korelasi uh, ataupun significant relationship between the two variables ni workforce diversity and organisational effectiveness Uh, kalau this is the case, memang betul ada hubungan Then hypothesis tu is substantiated Maksudnya hypothesis tu diterima kan Kita terima hypothesis tu Okay Dan uh, bila kita bina hypothesis ni Ini hanya sebagai contoh situasi saja, kan So bila kita bina uh, uh, hypothesis ni ada pelbagai format kan ada, Kita boleh guna statement jika maka Kalau kita guna if then Ha. Yeah, yang uh, macam sebagai contoh uh, sebagai uh, macam okay, tengok ha? hypothesis can also test whether ada tak perbezaan antara dua kumpulan kalau kita tengok contoh ha uh, kita tengok contoh um, ada beza tak antara lelaki dan perempuan ada beza tak antara orang yang berumur dan orang yang pertengahan umur ada beza tak orang yang berpendidikan tinggi dan orang yang tak ada yang tak ada pendidikan kita tengok hubungan antara uh, dua kumpulan ataupun tiga kumpulan berbeza ini dengan variable yang kita nak kaji kan uh, DV yang kita nak kaji tu. Ha, kita boleh kita boleh uji benda tu dan kita boleh bina hypothesis berdasarkan mm, perkara tersebut kalau kita nak uji uh, hubungan antara dua ataupun tiga kumpulan berbeza with respect to any variable Atau variables yang kita nak kaji. Okey? tu nombor satu. Nombor dua, kita juga boleh kaji hubungan antara IV dan DV, kan? Moderating, IV, DV, mediating, IV, DV. Kan? kita boleh kaji. So, ini dua dua bahagian, dua perkara yang kita boleh kaji. Mulai hasil ya, kita buat hipotesis ni, kan? Uh, so, ini adalah contoh if then ni, kan? Uh, okay, ni contoh if then. If young woman, okay, kalau kalau kalau, kalau statement hipotesis yang biasa, kan? Kalau kita tulis, okay, young woman will be more likely to express dissatisfaction with their body weight when they are more frequently exposed to image of thin models investment. Maknanya makin makin banyak kali dia orang di expose to image uh, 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 apa model yang uh, expose to anilah model yang kurus dalam iklan makin makin tinggi tahap dissatisfaction among the, among the young woman ni. Ha uh, tu maksud dia kan. So masa satu IV masa satu DV. Uh, kan? Uh, maknanya um, dari sini kita jangan jangan keliru. Uh, mana satu IV yang DV ni? Kalau kita tengok ni dissatisfaction adalah DV. Uh, frequently exposed to image of T-modus adalah IV. Ha. Tapi bagi saya kan ini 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 adalah macam kita nak kita nak saya nak expose korang kepada bagaimana cara penulisan hipotesis yang berbeza-beza. Tapi untuk mereka korang just cukup memadai kita tulis step straight forward macam ni je. Over diversity positive and organic effectiveness. Janganlah buat terbalik DV kat sini, IV kat sini kan. Uh, ini level macam orang dah macam dah pakar lah bagaimana dia dah biasa buat kajian. Dia boleh buat lah macam ni eh. Uh, So macam kalau ada ada juga orang tulis hypothesis macam guna jika yang woman are frequently exposed to image of advertisement ha, ni dibuat IV dulu kat sini lepas tu buat 3DV kat bawah ni ha, jika uh, yang woman are more exposed to image of advertisement ni then they will be more likely to spread satisfaction with the body weight uh, then if then jika maka kan uh, macam sama juga ni jika workforce diversity ini makin, uh, maki, uh, jika workforce diversity ini semakin tinggi, maka tahap keberkesan organisasi semakin meningkat. Uh, itulah macam mana kita nak tulis uh, hypothesis kalau kita nak guna statement jika maka. Tak semestinya kita guna statement jika maka, kita boleh juga guna macam straightforward macam ni je sahajalah. Bergantung kepada ni lah, anda semua lah nak tulis macam mana hypothesis as long as dia clearly menggambarkan hubungan atau kesan antara dua IV berbeza ataupun antara dua tiga group berbeza dengan apa variable apa yang kita nak gaji. Uh, dua perkara itu adalah penting kan. Dan uh, statement hypothesis mesti dah testable, boleh diukur dan clear kan. Dia tak kabur. Okay. Dan uh, ni juga non-directional -dire and non-directional hypothesis. Okay. So, okay. Ni directional. Maknanya kata... Um, uh, okay. Kalau directional ni kita kata bah, hubungan tu uh, bersifat positif ke, negatif ke, more than ke, less than ke, ataupun uh, like ke. Uh, Maknanya kat sini kita bagi guide. Hubungan tu ada bersifat positif, hubungan tu negatif. Uh. Dia ada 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 hala tuju. Dia ada macam bagi direction. Uh, Rupa bentuk uh, hubungan tu macam mana kan. Uh, tapi kalau... Kalau uh, apa uh, uh, apa nama uh, Okay ni macam Okay ni tunjuk Ni contoh directional punya hypothesis lah Macam makin tinggi stress Makin uh, rendah uh, job satisfaction uh, Ni menunjukkan apa Tinggi stress Makin rendah uh, job satisfaction Ini menunjukkan hubungan ni Mempunyai hubungan yang negatif kan Negative effect Negative relationship Uh, so, ini contoh negative uh, effect, negative relationship berbanding tadi kan. Yang workforce diversity makin tinggi, uh, makin tinggi organisational effectiveness. Itu positif. So, women are more motivated than men. Uh, ni still uh, hypothesis juga dan kita boleh tahu uh, women lebih tinggi. Uh, apa variable concern ni? Motivation lah. Kan? Motivation. Apa group yang dia compare? Men and women. Jantina. Gender lah kan? So, uh, women are more motivated than men. Uh, macam tu. Okay? Alright. So and then uh, kalau non directional contoh contoh ha kita tak bagi direction kita tak tahu hubungan ni bersifat positif ke negatif kita tak tahu hubungan ni uh, uh, ada beza tak antara group keretaan ha. dia cuma cakap general aja মানে dia kata ada hubungan aja there is a relationship between uh, arousal tendency, IV dia and consumer preference uh, of product complex product design uh, dia tak bagi kita tak bagi nature hubungan tu positif ke negatif ke kan yeah. so ni this is non directional hypothesis we can do this uh, we can do this kalau kita tak pastilah kan. kalau kita baca cerita cerita theory Contohnya kan, kadang-kadang ada benda area bidang yang kita kaji, kita baca literature banyak-banyak kan. Tapi kan, dapatan daripada dalam, dalam literature tu bercanggah. Ada yang kata positif, ada yang kata negatif, ada yang positif, ada yang kata negatif. So, lama, lama kita tak pasti. Eh, kalau kau tak kajian kita ni adakah hubungan antara IV dan DV ni bersifat positif atau negatif sebab kalau kita baca tercer macam macam-macam bercanggah pendapatan dia kita pasti kita nak bagi selamat kita buat je apa, general bersifat general macam ni non directional bersifat general pula. Bersifat non-directional macam ni. Uh, so, still okay. Still okay. Kalau katakan kita buat hypothesis bersifat begini, non-directional, dan kita run data, kita run data, kita run statistik data analysis, and then kita dapat dapatan dia um, uh, uh, bersifat uh, positif, hubungan positif. Adakah hypothesis ini diterima atau tidak? still terima sebab still ada hubungan. Kalau kita dapat hubungan yang bersifat negatif, adakah hipotesis ini diterima ke tak? Still diterima sebab dia still ada hubungan tapi hubungan tu bersifat negatif. Ha nah, itu saja. Melainkan apabila kita kaji memang tak ada hubungan. IV dan DV tu tak ada hubungan. Tak ada hubungan kalau tak ada hubungan apa boleh kita ada positif negatif memang tak ada hubungan dah terus dah. Tak ada hubungan maka hipotesis ini tidak diterima. Hypothesis this hypothesis is rejected. Ah tu sebagai contoh. Okay Um Okay, uh, macam ni. There is a difference between the work ethics value of American and Asian employees. Ha, kita tak tahu uh, American lebih tinggi daripada Asian ke ataupun uh, Asian lebih tinggi daripada American ke. Ha, kita tak tahu kan. Dia tak bagi tahu. Uh, so, this is non-directional. Ini uh, contoh uh, kalau kita nak buat non-directional hypothesis untuk uh, kaji hubungan antara dua, tiga group beza dengan variable yang kita nak kaji. Variable apa yang kita nak kaji dalam sini? Work ethics values. Apa hubungan uh, uh, group yang kita nak compare? American dengan Asian punya pekerja, employee kan? Haa. Uh, Okay, this narration and narration hypothesis. Okay, bila kita buat, uh, kita bina hypothesis, kita kena faham ada dua jenis hypothesis, kan? Itu uh, yang sebelum ni saya hanya ajar berkenaan cara nak menulis, format menulis uh, hypothesis. Ada yang boleh tulis direct macam ni, ada yang tulis if then statement, jika maka, ada yang tulis directional and non-directional, kan? Tapi uh, bila kita nak bina hypothesis tu ada dua jenis, eh? Huh? tadi cara menulis, ada dua jenis. Yang pertama adalah null hypothesis, yang kedua adalah hypothesis alternatif kan. So, um kalau kita buat kajian yang bersifat macam berasaskan uh, di mana kajian tu ada hypothesis kan. Hypothesis yang bersifat uh, ini, ini, jangan jangan takut dia dengar perkataan ni hypothetico deductive method. Maksudnya kajian bersifat deduktif. Kajian bersifat deduktif di mana ada hypothesis dalam kajian tersebut, uh, maknanya dalam kajian bersifat kajian macam ni Uh, dia memerlukan hypothesis uh, hypothesis tu uh, falsifiable. Maknanya ni boleh uh, maknanya bahasa Melayunya kita boleh maknanya hypothesis tu salah lah. tak tepat. Tak tepat. Uh, they must be written. Apa masuk hypothesis falsifiable ni? Uh, maknanya Maknanya, uh, hypothesis tu must be written in such a way that other researchers can show them to be false. Maknanya, dia kena tulis di mana kita tulis kan uh, hypothesis tu kita kita kata okey uh, workforce diversity ada hubungan dengan uh, workforce uh, dengan organization effectiveness. Maknanya kalau null hypothesis kita kata uh, workforce diversity tak ada hubungan dengan uh, uh, organization effectiveness. Uh, tu kita kata yang hypothesis yang boleh kita falsifiable tu kita panggil dia sebagai uh, null hyp null hypothesis ni. Null hypothesis dan bahasa Melayu ni hipotesis nol. o NOL, nol bahasa Melayu dia nol. Hipotesis nol. So apa nama um, Sebab itulah kadang-kadang kalau kita tengok dalam uh, tesis, uh, dalam tesis ataupun disertasi dia akan bubuh memulakan uh, berhipotesis dilaporkan hypothesis, dia akan uh, letak juga hipotesis bersifat uh, nol tu. Bersifat nol tu. So uh, hypothesis bersifat null ni adalah hypothesis yang kita tulis untuk kita reject in order to support al hypothesis alternatif di mana kita pun letak juga hypothesis alternatif. Ha. Uh, so hypothesis null biasanya orang tulis macam ni HO. Ha. Uh, kalau uh, hypothesis alternatif H1 uh, macam tu kan. Okay. So uh, bila bila kita guna hypothesis null ni, hypothesis null ni dianggap uh, dianggap betul. Sebab apa kita kita kena tulis hypothesis null? Sebab kita tak kaji lagi. Kita kata kita baca literature kan. Kita baca literature dalam konteks kajian lain kat contoh kita ujungan kita. Dia buat kajian dekat Europe, dekat US kan. Ha, dia kata memang ada hubungan antara diversity of the workforce dengan organizational effectiveness. Memang ada hubungan dalam konteks kajian tersebut. Tapi dalam konteks Malaysia kita di mana kita nak kaji hubungan yang sama antara workforce diversity dan organizational effectiveness. Kita tak tahu sama ada Uh, hubungan antara dua pembolehubah tersebut boleh diguna pakai tak dalam konteks Malaysia sama ada dia relevan tak dalam konteks Malaysia so selagi kita belum confirmkan sama ada ada hubungan ke atau tak kita kena buat hypothesis nol dululah ha uh, kita kena buat hypothesis nol dulu kita kata uh, kita kena kata dulu uh, uh, apa nama workforce diversity ni tak ada hubungan dengan Organisational effectiveness dan kita nak buat kajian bagi membukti untuk, untuk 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 reject hypothesis null ni sebab hypothesis yang kita bina sebenarnya untuk kajian kita ni intend nak terima sebenarnya kita nak mengatakan uh, eh, di mana hypothesis ni dipanggil dikenali sebagai uh, hypothesis alternatif eh uh, maknanya work for diversity ni indeed memang ada hubungan dengan organizational effectiveness so kita pun collect data run data memang betul ada hubungan uh, so mana kita pun kita pun boleh, kita pun boleh uh, falsify uh, Uh, the null hypothesis ni hypothesis null ni dan kita accept hypothesis alternatif uh, so itu tu cara kita menulis hypothesis dalam disertasi ataupun dalam tesis tapi sebenarnya uh, saya cakap tu terang dia bergantung kepada apa school of thought lah uh, sebab super, different supervisors different school of thought ada supervisor kata tak perlu no you don't need to write the null hypothesis just straight away uh, tulis Hipotesis uh, hypothesis yang kau nak test uji memang ada hubungan ada hubungan ni dia. Uh, boleh dia straight forward. In fact, kalau korang baca journal pun dia straight away tulis uh, memang ada hubungan ant uh, antara Alvin DV. Dia tak ada tulis pun hypothesis null ni. Dia tak dia, dia tak tulis pun. Dia straight away tulis hypothesis je. Tapi tujuan saya perkenalkan uh, sebenarnya well saya expose uh, expose korang kepada hypothesis null dan hypothesis Alternatif uh, alternatifnya adalah supaya korang faham uh, uh ni uh, ini adalah pengetahuan fundamental berkenaan kajian bagaimana untuk kita buat kajian kuantitatif terutamanya memang kena ada sebenarnya memang kena ada hypothesis null dan Uh, hypothesis alternatif tapi cara thanks, kita tengok kajian uh, di peringkat uh, kajian pada hari ini model ni orang kebanyakan tak laporkan dah lah uh, hypothesis null ni orang straight forward laporkan hypothesis alternatif kan tapi sama, sama, penting kita kena tahu kita kena ada fundamental kita kena tahu semua benda fundamental pasal cara buat kajian kita kena tahu Ha, uh, nanti kan kalau saya tak cakap pasal hypothesis null orang sebut orang, orang korang kat hypothesis null korang tak tahu apa tu hypothesis null tak pernah dengar pun kan uh, so So macam lah kan. Ha uh, ni bagi contoh kan. Ah uh, null no hypothesis state that ha uh, kalau kita alternative hypothesis kita kata advertising uh, uh, uh ni has positive effect on uh, apa ni uh, uh sales kan. Tapi kalau null no hypothesis advertising, advertising does not affect sales ataupun women and men buy equal amounts of shoes. Ha uh, ataupun uh, kita kata ah uh, ah uh, uh, maknanya maknanya tak ada perbezaan lah kan kita nak compare group kita kata uh, men buy more than women uh, amount of shoes kan uh, tu uh, uh, itu adalah ni kan okey ni contoh tadi contoh uh, okey uh, ni kita kata tak ada uh, non directional jangan confuse dengan non directional non directional kita kata ada difference tau between american and employees in terms of their work ethic values in terms of their work ada the difference tapi kalau null hypothesis Uh, ha, woman and man tak ada difference pun. Dia buy equal more shoes je. Ah, ha, tapi pada bila kita test, eh tak, beza rupanya. Woman buy more shoes as compared to men. Ah, ha, contohnya. Okay, sebab kedua kenapa kita buat uh, hypothesis null ni adalah kerana sebab uh, any differences yang kita jumpa dalam kalangan dua grup berbeza yang kita, yang, yang jawab, yang participate dalam kerja kita ni mungkin hanya di perbezaan itu jumpa secara kemungkinan saja dan dan ataupun kaedah persampilan kita tu kurang tepat kita buat kita execute persampilan tu kita approach orang tu dengan cara tak betul ah ha, kita kata nak buat serawak tapi kita tak buat serawak apa persampilan kita tu ha, dan adik uh, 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 bila kita tengok dapatan eh Memang betul tak ada hubungan Bila kau tak ada betul-betul hubungan Maknanya kita kena terima lah Null hypothesis Instead of terima alternate hypothesis Kan? Alternative hypothesis kan? Uh, so itu Sebab apa uh, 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 Itulah uh, apa Ni uh, uh, yeah, The reason Apa pun peranan Null hypothesis tu Mengapa null hypothesis tu kena ada tapi sekarang ni kita tengok macam saya sebut lah. Uh, sekarang ni memang macam orang dah tak tulis dan know lah hypothesis ni kan. Orang kata, orang just tulis je hypothesis straight forward ada hubungan ni. Ada hubungan antara A dan B. Kalau tak ada, just check straight away. Reject. Just hypothesis rejected. Ha. So, okay. Um, sebab itulah dalam proses kita bangunkan hypothesis ni adalah penting. Kita membolehkan apa, keadaan. Uh, uh, apa teori yang kita baca daripada literatur tu kena solid tau. Kita kena baca tu kita kena faham betul-betul. Ha, jangan baca faham faham separuh jalan je, macam faham setakat faham je. Sebab kalau kita bina hypothesis tu berdasarkan sandaran teori yang goyah, yang tak kukuh, maka kan er uh, er uh, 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 theoretical framework anda pun akan goyah, tak solid. Conceptual framework anda pun tak goyah, tak solid juga. Objektif kau orang dan persoalkannya pun tak tak solid juga kan. So dia macam kes domino, semua jadi tak solid daripada theoretical, daripada conceptual, daripada objektif dan persoalan kajian ke hypothesis. Jadi idea dia ni kan, awak punya tulang belakang kajian tu yang yang empat ni yang, yang yang merangkumi empat perkara sebut tadi tu, uh, conceptual uh, theoretical uh, apa persoalan dan objektif kajian semua ni kan. Ah uh, kan? Goyah. Jadi tak solid kajian awak. Uh, so sebab itulah penting kenapa theoretical framework ni kan should be grounded on sound defendable logic to start with macam mana dapat sound defendable logic yang uh, yang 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 solid yang defendable ni sebab adalah daripada melalui pembacaan literature yang padu kan ha, maknanya kita boleh daripada pembacaan literature padu ni kita boleh dapat teori yang yang membolehkan kita untuk membina hipotesis yang yang, yang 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 apa orang kata Penting untuk dikaji Dalam kajian kita tu Sebab kalau kita tak Baca padu teori literature Kan Kita tak dapat teori yang padu Pada literature kita baca tu Dan kita Kita bergaya Maknanya Implikasi dia uh, Hasil kajian daripada Pengkaji lain yang lebih uh, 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 yang Lebih solid daripada kita Malahan mungkin mereka boleh Condemn dan kritik Hasil kajian kita Sebab kita punya Asas ni tak kukuh ah uh, instead asas kajian mereka mereka lakukan oleh mereka lebih kukuh sebab mereka berpandukan teori yang lebih asolid, kukuh dan theoretical framework mereka lebih kukuh dan curriculum lebih kukuh uh, sebab tu uh, uh, dalam dunia akademik ni kalau kita macam nak buat kajian ni uh, kita kena berpandukan asas literature yang kukuh asas teori yang kukuh ha uh, mana ini point main point nak bagi tahu kat sini adalah bila kita bina hypothesis make sure kita ada ni sound defendable logic to start with untuk memula untuk memulakan uh, pembangunan uh, uh, nak merangka hipotesis ni kan uh, macam mana dapat sound and defendable logic ni melalui pembacaan literature yang padu so itu that's the main point kita eh? kalau tak kajian kita akan uh, dipersoalkan akan, ataupun dipelitikkan oleh ahli pengkajian lain. Uh, so kita tak nak macam tu. Kita nak kita boleh uh, to be able to defend kita punya uh, integriti punya integriti kajian kita, kualiti uh, kajian kita. Sebab kita buat apa penat kan, kita baca banyak, kita bina kerangka kita bina persoalan dia kajian, kita bina hipotesis dan kita should be able to defend hasil kerja kita sebab kita collect turun padang collect data, kita list data and then kita nak benda tu kita to be able to defend the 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 the, the hypothesis. Itu saja. Okay Um so bila kita dah bina hypothesis ni kan, kan? Bila kalau kalau cara betul kena ada null and alternative hypothesis ni kan. Baru kita boleh run uh, kita turun padang collect data kan, turun padang collect data and kita uh, list data. Tapi the the steps yang yang proper adalah okay, kita mula nyatakan null and alternate hypothesis lepas tu baru kita pilih uh, statistical technique apa kita nak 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 nak, nak run uh, statistical technique ni ada dua jenis parametric dengan non parametric tak apa ini kita akan belajar dalam kuliah pada minggu depan dan Uh, lepas tu baru kita tengok Okay sama ada hubungan antara IVDV tu signifikan ataupun tidak kan Level of signifikan yang yang kita untuk, untuk membolehkan kita terima hipotesis tu Kan okay, adalah Uh, P, P dia significant level dia mestilah uh, ni rendah daripada 0.05 kan kalau tinggi daripada 0.05 maka itu menandakan tak ada hubungan antara IV dan DV maka apabila tak ada hubungan IV dan DV maka nah hypothesis itu disokong dan alternative hypothesis itu rejected kan uh, okey maknanya tak ada hubungan kan ha uh, okey and then bila kita dah kita, uh, bila kita dah determine the level of significant level ni dan Baru kita baru kita see if the output result from computer analysis ni indicate that the significant level in MAT. Ha, ni mana kita tengok lah. Kita tengok lah sama ada significant level kita met ke tak. Mana sama ada betul dah bawa 0.05. Ni berkait lah point ni. Mana ada empat point ni. Mana kita kena state nyatakan. Kita pilih sikit ni yang, yang kita nak pilih. Nak run, uh, nak run uh, analisis data tu. And then kita pun te tentukan uh, significant level berapa yang kita tentukan untuk membolehkan kita menerima ataupun tidak. Uh, alternate hypothesis tu dan kita tengok kita run analisis tu uh, kita tengok result dia adakah betul result dia bawa sama dia lebih atau kurang daripada 0.05 kalau lebih uh, kita tak boleh terima alternate hypothesis kita terima null hypothesis kalau kurang daripada 0.05 kita terima alternate hypothesis kita reject hypothesis null. Ha, so macam itulah caranya bagaimana kita nak menguji hipotesis itu. Ha, sebab tu dipanggil pengujian hipotesis berstatistik. Kita uji hipotesis itu berdasarkan ujian beberapa ujian statistik kita jalankan bagi membolehkan untuk kita menerima ataupun menolak hipotesis yang telah kita bina. Apa ada bina hipotesis? Hipotesis alternate, hipotesis null, kan? Ha. Okey, setakat itu sahaja kuliah kita pada hari ini. Saya ucapkan kepada anda semua selamat maju jaya. Terima kasih.